Ramai mengabaikan masalah batuk berpanjangan sebagai perkara biasa. Namun, adakah anda tahu? Tumor, lepas tu daripada bila kita ada tumor tu dia menyerap darah kita. Kan sampai tinggal 2 lah bacaan darah Ya tu. Allah, rendah sangat tu. Itu pun akak tak jatuh, nasib baik akak tak. Kata doktor nasib akak jatuh tu akak tak terus panggil apa? Tak ada terus lah sebenarnya kak. Akak masih bertahan lagi. Lepas tu bila nak buat operate buang tumor tu, nak kena stabil darah. Kalau tak stabil nanti kita boleh ni kan, doktor tak nak buat. Habis tu macam mana boleh tergerak hati nak cek kesihatan waktu tu? Sebab kadang masuk hospital. Kadang jatuh aku masuk hospital. Masuk hospital, doktor nak buang, terpaksa buang. Doktor kata kena buang juga. Tapi masa tu akak darah tak stabil. Lepas tu akak dapat batuk yang terus dalam setahun lebih tak hilang batuk tu. Kalau kita operate, batuk tu nak kena hilang. Kalau tak boleh dia ganggu pernafasan. Dia batuk kering ke macam mana? Kering. Tak hilang. Sebab akak punya tu kan dia dah ni kan. Dia dah betul tu kuman dah. Ya, dah merebak. Habis tu sekarang ni lepas amalkan Jessica ni, apa perubahan yang puan rasai? Akak cari tu sebab doktor kata kena stabilkan darah baru boleh buat operate kan. Terus darah akak biasa kalau yang pakai pump tu 109 je paling tinggi. Tak normal kan. Dia normal 120 gitu. Bila terus minum tu batuk hilang, alhamdulillah. Batuk hilang, lepas tu 135. Baru boleh buat operate lah. Dah cantik lah tu 135.